Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Saya Muhammad Zarif bin Baharudin Nomometrik P145854 Merupakan pelajar kursus PPPC 6923 Sejarah Ekonomi dan Pergedagangan Dunia Islam Semesta 2 Sesi Akademik 2024-2025 Baiklah pada hari ini saya akan membentangkan kajian bertajuk Paradigma Baharu Pentadbiran Ekonomi Osmania dalam Pemodenan Mahmud II 1808-1839 Kajian ini akan meliti usaha-usaha reformasi ekonomi yang telah uh, dilaksanakan uh, oleh uh, Sultan Mahmud II dalam membentuk struktur fiskal moden di tengah-tengah cabaran era perubahan. Untuk membuka perbincangan ini, dimulakan dengan melihat latar permasalahan yang menjadi asas kepada Menurut garapan Stepanov 2019 dan Sulaimanov 2025 menghujahkan atau berpendapat bahawa reformasi ekonomi yang dilaksanakan oleh Sultan Mahmud II 1808 dan 1839 bagi memodernisasi struktur kewangan dan pentadbiran kerajaan Uthmaniyah telah menghadapi cabaran dan tantangan daripada golongan birokrat tradisional dan juga elit konservatif jadi kedua-dua kajian ini menunjukkan bahawa meskipun usaha reformasi Mahmud II bersifat menyeduruh dan berpandangan jauh ia tetap berhadapan dengan halangan besar dari dalam khususnya daripada struktur pentadbiran lama golongan ulama dan juga sipahi yang mempertahankan sistem tradisional seperti uh, Iqtaq dan timar hal ini menunjukkan uh, wujud konflik antara kehendak pembaharuan moden uh, dan juga ketahanan sistem lama klasik yang telah lama berakar umbi dalam struktur kerajaan Uthmaniyah seterusnya kita lihat pula matlamat khusus kajian ini ataupun objektif uh, uh, iaitu meneliti pembaharuan ekonomi Utsmaniyah era Mahmud II serta menganalisis cabaran dan tantangan yang dihadapi beliau dalam usaha memodenkan pentadbiran ekonomi dan kewangan kerajaan Utsmaniyah pada awal abad ke-19 Masihi. Bagi merealisasikan objektif yang telah dinyatakan, satu objek, satu pendekatan metodologi yang sesuai telah digunakan iaitu kajian kualitatif yang terdiri daripada kajian sejarah dan juga analisis kandungan Seterusnya kita beralih kepada dapatan utama kajian ini yang menunjukkan bentuk pemodenan dan uh, pentadbiran ekonomi era Mahmud II iaitu pemodenan struktur fiskal dan pentadbiran ekonomi yang pertama kita dapat lihat di sini Kementerian Kewangan Baharu uh, ditubuhkan iaitu dikenali sebagai Malia Nazarti yang menggantikan sistem FIDEL Penumbuhan kementerian ini menandakan peralihan kuasa kewangan daripada sistem autonomi tempatan kepada kawalan berpusat yang lebih moden dan juga tersusun. Sistem cukai berpusat aa, lebih efisien dan terkawal, dan aa, melalui sistem ini kerajaan dapat menjanda pendapatan yang stabil dan mengelakkan ketirisan hasil negara seperti yang berlaku dalam sistem Timar. Seterusnya aa, yang ketiga dapat dilihat di sini adalah Air Aijadid iaitu penerbahan khas bagi pembaharuan ketenteraan. Dana ini diwujudkan secara tersendiri bagi membiayai pembentukan angkatan tentera moden tanpa bergantung status patus kepada struktur cukai tradisional. Dan akhir sekali di sini, uh, institusi perdagangan 1839 uh, bagi mengawal pasaran selepas perjanjian Baitul Mani Langkah ini dibuat bagi menyusun semula fak sektor dagangan yang terjejas akibat liberalisasi perdagangan dengan Eropah khususnya British. Baiklah. Selain itu, kepimpinan Sultan Mahmud II sendiri turut memainkan peranan penting sebagai perlaksanaan utama pembaharuan iaitu Sultan Mahmud II sebagai arkitek ekonomi baru yang pertama mengadaptasi model barat dalam pembangunan sistem fiskal baru Mahmud II menunjukkan keberanian politik dengan menginspirasi elemen sistem pentadbiran modern barat termasuk pengurusan cukai, akatan tentera tetap dan juga birokrasi pusat Penghapusan sistem ektot yang dianggap tidak cekap dan sistem ektot ini aa, telah lama dikritik kerana tidak efisien dan membuka ruang kepada feudalism maka penghapusannya membawa peralihan ke arah pentadbiran berpusat Yang ketiga, penstrukturan semula sistem percukaian di bawah kawalan kerajaan pusat. Juga ini tidak lagi dikutip oleh Tuan Tanah mahupun si Bahi. Sebaliknya, dikelola secara langsung oleh birokrat kerajaan yang dilantik secara rasmi. Dan akhir sekali adalah pengukuhan ketenteraan melalui Angkatan Tentera Bercerikan Disiplin Barat Reformasi ini merupakan pelengkap kepada pembaharuan ekonomi kerana kestabilan dalam negeri dan pertahanan luar amat bergantung pada struktur tentera moden dan juga disiplin. Namun begitu segala usaha pembaharuan ini bukanlah mudah bahkan berdepan pelbagai bentuk tantangan. Yang pertama kita dapat lihat konfrontasi erik lama, birokrat dan ulama syurika dengan pendekatan barat Golongan tradisional melihat reformasi Mahmud II sebagai ancaman kepada kuasa kedudukan mereka, pengaruh budaya barat dilihat mencabar nilai-nilai Islamik dan tatanan sosial yang sedia ada. Yang kedua, sumber terhad, logistik dan dana tidak mencukupi. Pelaksanaan pembaharuan memerlukan sumber kewangan dan logistik yang besar, namun Sultan Mahmud II menghadapi kekangan besar dalam aspek ini. Yang ketiga bantahan kumpulan sipahi luar kota akibat pengurangan sistem timar. Sistem timar yang memberi tanah sebagai ganjaran ketenteraan dihapuskan, menyebabkan ramai sipahi hilang sumber pendapatan dan kuasa sosial, lantas menimbulkan penentangan. Dan yang akhir sekali adalah isu perundangan iaitu reformasi mencabar struktur tradisional ataupun dikenali sebagai Meklisai Valai Haikam Aliye iaitu pada tahun 1837 masih ini Mahkamah ini ditubuhkan untuk menstruktur semula undang-undang tetap menimbulkan kontroversi kerana dianggap mencabar autoriti ulama' dan sistem perundangan Islam tradisional. Baiklah, Termasuk pada kesimpulan, kesimpulan segala keserohan daripada kajian ini adalah reformasi ekonomi yang dilaksanakan oleh Sultan Mahmud II antara tahun 1808 sehingga 1839 telah membawa perubahan besar terhadap struktur pentadbiran kewangan kerajaan Osmaniyah melalui pemansuhan sistem tradisional seperti iltak dan penubuhan institusi moden seperti Menteri Kewangan serta Sistem Cukai berpusat. Usaha ini menjadikan beliau tokoh penting dalam meletakkan asas kepada pemodenan ekonomi negara Islam. Namun begitu, reformasi ini turut berdepan pelbagai cabaran uh, dalaman termasuk penentangan birokrat, konservatif, sumber kewangan yang terhad serta konflik dengan struktur sosial lama. Subungan itu diharapkan kajian ini bukan sahaja membuka pemahaman yang lebih luas terhadap uh, sejarah ekonomi Islam, malah menjadi inspirasi kepada pemimpin muslim masa kini agar berani melakukan perubahan berpaksikan nilai keadilan, inovasi dan juga keterusan dalam pentadbiran negara. Baiklah, sekian saja daripada pembentangan saya ini. Terima kasih.